Ya, banyak doa-doa yang kita minta yang kita tidak sedar Allah kabulkan, dan kerana itu kita lupa bersyukur. Ya, kita minta Allah bagi, kita lupa berterima kasih. Begitu juga kalau anak-anak minta dengan mak ayah, dah dapat apa yang mahu, kita lupa nak cakap terima kasih pada mak ayah. Sebab lupa tu sebab dapat. Ya, tapi kalau tak dapat, kita minta. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Kak Wang, orang kuat Masjid Al-Falah Subang. Ya, seterusnya perempuan, ibu-ibu, kekanda-kekanda, adinda-adinda, anak-anak yang dikasihi, dirahmati, disayangi Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma innaka khallaqul azim wa innaka sami'un alim, innaka ghafurur rahim, innaka rabbul arsyil azim, innaka al-barru jawadul karim. Alhamdulillah, Allah izinkan kita setelah 2 tahun, ya, 2 tahun ke setahun, 2 tahun tidak bersua, rasa baru lagi, ya, tapi dah 2 tahun rupanya. Dan Masya Allah, dalam doa kita yang lalu kita sebutkan mudah-mudahan kita dipanjangkan usia, ya, mudah-mudahan kita diberikan peluang untuk bersua lagi pada masa-masa mendatang. Dan doa itu walaupun mungkin tidak sedar, rupanya Allah kabulkan. Ya, banyak doa-doa yang kita minta yang kita tidak sedar Allah kabulkan, dan kerana itu kita lupa bersyukur. Ya, kita minta Allah bagi, kita lupa berterima kasih. Begitu juga kalau anak-anak minta dengan mak ayah, dah dapat apa yang mahu, kita lupa nak cakap terima kasih pada mak ayah. Sebab lupa tu sebab dapat. Ya, tapi kalau tak dapat, kita minta lagi. Ya, tak dapat, minta lagi sampai dapat, dan bila dapat lupa. Ya, sebab itulah manusia. Jadi kita banyak perkara perempuan yang kita minta dapat, tidak bersyukur. Ya, jadi kita kena recall balik, ingat balik semula, muhasabah semula apa yang kita dapat hari ini hasil daripada ikhtiar dan doa. Tengok semula, ini aku pernah berdoa dulu, sebab itu aku dapat, tapi aku tak pernah bersyukur. Jadi hari ini perempuan sekalian, sempena Ramadan, saya tidak mengupas tentang Ramadan, tentang takwa yang kita mahu capai setiap kali Ramadan, tentang apa perkara sunat di bulan Ramadan, tentang waktu bila wajib ataupun dalam soal ibadah yang mana wajib, yang mana sunat, yang mana harus. Ya, dan juga apa yang kita patut buat daripada belum bersahur sehinggalah kita tamat witir. Apa yang kita buat, saya tak sebutkan itu. Yang saya tekankan hari ini adalah tentang doa. Ya, tajuknya tentang doa. Tadi Kak Wah ada sebut tentang pelajar-pelajar di tempat saya dan ujian-ujian yang mereka hadapi. Begitulah perempuan, saya ingat bukan sahaja di USIM tetapi juga di universiti-universiti, institusi pengajian tinggi awam yang lain, ya, yang mana ramai juga yang menarik diri dari pengajian. Ya, mereka buat permohonan untuk mendapat sokongan daripada dekan fakulti untuk menarik diri dari pengajian. Kita tidak semudah itu izinkan. Kita nak tahu kenapa tarik diri. Tahun 3 tarik diri, ada setahun lagi nak tamat. Ya, tahun 1 baru masuk, tak sampai 1 semester, tarik diri. Kenapa? Jadi bila ditanya, disoal, akhirnya kerana tidak mampu meneruskan pengajian. Masalah keuangan. Kenapa mak ayah diberhentikan kerja? Sebab pandemik. Ya, okey, jadi tak ada mata pencarian. Ada yang tiba-tiba mak ayah jatuh sakit akibat daripada COVID dan mereka tidak sihat seperti dulu. Jadi tak boleh bekerja. Jadi jatuh kepada anak-anak. Ya, tugas mencari nafkah untuk keluarga, tak boleh meneruskan pengajian. Dan ada yang pun juga sakit, dah tak sihat-sihat lagi kerana ada sakit-sakit yang lain, kena COVID, maka tak boleh teruskan pengajian. Dan saya rasa sangat insaf sebenarnya, ya, bila melihat inilah realiti
orang-orang di sekeliling kita, tapi kita tak sedar sekiranya Allah tidak pilih kita untuk menjadi orang yang tahu. Bila Allah pilih kita menjadi orang yang tahu, maka tanggungjawab kita banyak. Ya, sama ada kita perlu membantu atau kita menjadi orang yang menyelesaikan masalah itu, atau kita sekurang-kurangnya menjadi orang yang berfikir. Ya, Allah tak uji aku begini, Allah uji orang lain. Dan kenapa? Ya, mungkin kerana doa. Sebab kita selalu minta doa supaya Allah selamatkan kita. Ya, kalau solat tu Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim arwahana wa sallim arzaqana wa sallim ajsadana wa sallim aba'ana wa sallim ummahatana wa sallim ikhwanana minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya, semua pula Allah hidupkan iman. Allahumma ahyina bil iman, mati pun dalam iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Masuk syurga pun kalau boleh dengan iman. Kita duk minta setiap hari kan? Tapi kita terasa tak bila kita tidak diuji itu kerana doa-doa kita yang kita duk sebut setiap hari? Sebab itu Allah tak uji kita, Allah uji orang lain. Sebab kita selalu minta dengan Allah supaya selamatkan iman kita, selamatkan rezeki kita, selamatkan roh kita, selamatkan semua. Faham kan? Jadi sebab itu hari ini insya-Allah tentang doa saya fikir sangat penting dalam suasana dan hari-hari yang Ramadan ini kita sentiasa berdoa. Ya, hari ini dah berapa kali doa dah puan-puan? Berapa kali lepas subuh, solat fajar, solat sebelum subuh kan, lepas itu subuh pun doa, lepas tu masa tarawih berapa kali doa nak habis. Banyaknya. Perempuan doa sama ke lain-lain? Minta yang sama ke minta yang lain-lain? Sama je. Jangan kata ya Allah ya Tuhanku tak sempat lah doa macam yang semalam tu. Ada ke macam tu? Sebab dah sama kan? Nak cepat ni jangan semalam tu lah. Tapi biasanya sama. Adalah tambahan-tambahan itu seringkali berupa ujian-ujian yang dihadapi pada masa itu, lalu kita meminta sesuatu yang baru. Kan? Bila kita berhenti minta, bila dah dapat, dan bila kita bersyukur. Ya, dah dapat tak doa dah, tapi yang dah dapat tu bersyukur atau tidak? Macam mana cara kita bersyukur? Alhamdulillah, bersedekah itu bersyukur. Ya, membantu orang itu bersyukur, memudahkan urusan manusia itu bersyukur. Apa yang Nabi kata? Apa yang Nabi kata? Kalau kita memudahkan man nafasa an kurbatan min kurabi dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Kena sebut Melayu baru ingat Arab. Sebab ingat maksudnya baru boleh translate ke dalam bahasa Arab. Man nafasa an kurbatan, mana-mana orang, sesiapa sahaja yang memudahkan kurbatan min kurabi dunya, satu kesusahan orang di dunia, maka Allah akan mudahkan satu kesusahannya di akhirat. Di akhirat, di saat kita tak boleh minta pertolongan polis, tak boleh minta pertolongan mak, ayah, ustaz, tok guru, tak boleh minta. Masa itu kita hanya minta pertolongan Allah. Dan pada masa itu hanya Allah saja membantu dan boleh membantu. Jadi satu pertolongan kita pada orang lain di dunia, maka satu pertolongan dari Allah pada kita di akhirat. Itu pertolongan, apa jua bentuk pertolongan. Ya, tetapi kalau satu pertolongan kita dalam bentuk memudahkan urusan hutang manusia, secara khusus Nabi sebut dalam urusan hutang manusia, maknanya orang hutang kita RM15, jumpa di bazar Ramadan tak cukup duit nak bayar. Kebetulan tengok kita sebelah
wah, kenal ni jumpa di Masjid Al-Falah. Tak minta RM15 boleh pinjam. Mata kuliah saya bayar. Tak cukup duit sebab lupa. Sekarang ni orang bayar pakai kad. QR scan. Ada kedai tak boleh. Dia terima duit. Kan kita pun okeylah RM15 kita orang bagi. Dia pun bayar. Jumpa di kuliah hari ni dia nak bayar RM15. Kita pun tak apalah. Saya halalkan. Dia kira sedekah, kira halal. Asalnya hutang, maka dia menjadi sedekah bila kita halalkan. Dan yang memudahkan urusan hutang ini, apa yang Allah buat pada kita, memudahkan urusan kita bukan sahaja di akhirat, tapi di dunia pun Allah mudahkan. Dunia dan akhirat. Ya, jadi kalau kita nak fikir, kalau setakat hutang RM10 nak tukar dengan pertolongan Allah dunia dan akhirat, yang mana kita nak? RM10 atau pertolongan Allah? Pertolongan Allah. Kalau kita nak bandingkan nilai itu, ya Allah, apa sangatlah RM10, apa sangatlah RM100, apa sangat RM1000 yang memudahkan urusan hutang. Ada orang ingat lagi masa darjah 1 ada seorang tu hutang 10 sen. Masa darjah 1 zaman dulu 10 sen tak boleh beli macam-macam kan, kantin tu. Ada kawan tu 10 sen dia hutang. Hari ni ingat lagi. Halal ke tak halal? Entahlah. Tapi itulah teringat-ingat dia je, maksudnya tak berapa nak halal. 10 sen, ya Allah, ya Tuhanku. Tapi maknanya kalau kita lihat dari segi nilaian itu di sisi Allah, kalau kita halalkan, maka sudah pasti kita memilih yang lebih besar, dan yang lebih besar adalah pertolongan Allah. Jadi puan-puan sekalian, hakikat doa ini adalah yang pertama merupakan pergantungan. Doa adalah pergantungan. Bila kita meminta doa dari Allah, bermakna kita sudah bergantung dengan Allah. Kita tak minta doa dengan ayah. Wahai ayahku, selamatkanlah aku daripada kehidupan yang mencabar ini di Kuala Lumpur. Wahai ayahku, selamatkanlah aku daripada hutang-hutang pengajian yang tertunggak ini. Ada? Tak ada. Orang tak minta dengan ayah begitu dalam bentuk doa. Tapi kita minta dengan Allah sebab bergantung kita hanya kepada Allah, dan kita yakin bahawa Allah boleh memudahkan kita. Yang kedua, doa merupakan pengharapan. Kita sebut dalam doa kita, perempuan, apa yang kita harap dan apa yang kita mahu. Yang kita tak nak, kita tak sebut. Itu pun tak tahu kenapa jadi doa kita ni kita nak cepat aja. Itu yang, ya Allah, ya Tuhanku, aku berdoa macam semalam. Pasal ada benda nak buat, nak laju, nak cepat Walhal doa itu tidak terbatas berapa lama pun. Jadi mintalah, lama pun tak apa, banyak pun tak apa. Sifat tamak orang kata tak bagus, tapi sifat tamak semasa berdoa itu bagus. Berdoa biar tamak, tetapi biar logik. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku seorang Nabi. Itu tak boleh. Tak logik. Tak akan boleh. Allah tak akan makbulkan. Jadi biar logik. Tapi tamak tak apa. Kemudian yang ketiga, doa adalah permohonan. Inilah permohonan yang kita minta dengan Allah selepas ikhtiar. Sakit, diagnose itu, diagnose ini, macam-macam penyakit manusia, doa dengan Allah. Anak murid saya, perempuan sekalian, lelaki, aksiden di Kelang, koma 22 hari. 2 hari lepas baru sedar. Alhamdulillah sedar. Kalau ikutkan tengok pada keadaan, tengok kepada report medikalnya, rasa macam tunggu masa je lah. Tapi dengan doa, kawan-kawan doa, cikgu berdoa, mak ayah tak henti berdoa, saudara mara tak henti berdoa, ikhtiar tu pastilah di hospital. Doktor dah buat macam-macam bentuk rawatan, dan 2 hari lepas saya dapat mesej, alhamdulillah dah sedar, tapi masih dalam pemantauan doktor yang very close monitoring by the doctor. Jadi kita pun alhamdulillah. Yang kita ingat, ikhtiar kita adalah selain daripada rawatan itu, doa saja yang kita boleh buat. Jadi Masya Allah, macam tu sekali dengan permohonan seorang hamba kepada Allah, sebagaimana yang Allah firmankan dalam surah Ghafir ayat yang ke-60.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ya, apa yang Allah sebutkan, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Ya, ini janji dari siapa? Janji dari Allah. Berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong, yang takbur daripada beribadah dan berdoa kepadaku, sayadkhuluna jahannama dakhirin, dan akan masuklah mereka ke dalam jahannam dalam keadaan yang hina. Jadi Allah minta kita berdoa. Kalau manusia, perempuan sekalian, orang meminta-minta dengan dia rasa marah, annoying, banyak minta. Lepas tu minta, lepas ni minta, hari tu dah minta lagi. Dah minta lagi. Rasa macam kan? Tapi Allah murka jika kita tidak meminta-minta. Nampak tak beza manusia dengan Allah? Allah murka dan malu sekiranya kita meminta dan kita tak dapat apa yang kita minta. Allah malu. Dan bila tidak meminta, Allah murka. Allah marah, kecil hati kita tidak meminta. Jadi sebab itu jangan bila kita berdoa kita rasa Allah, dahlah doa yang sama, dahlah banyak kali, sebab bulan Ramadan asyik berdoa aja. Kalau pergi umrah, buat haji lagi lah. Ya, lepas satu ibadah berdoa, nak masa tawaf, sepanjang tawaf berdoa, sa'i pula berdoa. Rasa macam banyak sangat berdoa. Sebenarnya pada masa itu Allah rasa sungguh dihargai, ya, rasa sungguh suka bila mana hamba-Nya tidak henti-henti meminta. Dan Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 187, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibuli. Ya, ini tentang doa. Allah kata, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu mengenai aku, maka beritahulah kepada mereka sesungguhnya aku sentiasa hampir kepada mereka. Ya, aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila ia berdoa kepadaku. Maka hendaklah mereka menyahut seruanku dan hendaklah mereka beriman kepadaku supaya mereka sentiasa berada dalam kebenaran. Bila orang tanya, Allah ni duduk kat mana? Ya, kalau kita nak minta dengan orang, nak buat rayuan, anak nak masuk universiti tak dapat, boleh buat rayuan. Rayuan itu kena ada surat permohonan, cover letter. Kemudian ada dokumen-dokumen lampiran. Nak tahu nombor giliran berapa, IC berapa, keputusan peperiksaan berapa. Ya, surat itu kita tulis sebab apa kita berminat nak masuk universiti ini. Sebab itu kita merayu juga kita nak masuk. Kalau saya terima permohonan-permohonan begini perempuan, sama ada melalui email, melalui surat yang sampai di pejabat, ya, ada kadang-kadang ibu bapa ni dia datang nak jumpa. Kalau saya tak ada, dia buat appointment dengan Setiausaha. Tak dapat hari, dia datang hari lain, dia nak datang, dia nak jumpa juga kita. Setiausaha kata tak apa, boleh tinggalkan, nanti saya akan bagi pada dekan. Tak boleh, saya nak jumpa juga. Pasal apa nak jumpa? Kalau perempuan pernah ada pengalaman buat rayuan apa-apa, nak jumpa juga orang yang kita namakan tu. Pasal apa nak jumpa? Bersungguh-sungguh. Ya, dan kalau tak jumpa tu rasa macam tak sampai maksud. Ya, kalau bagi surat tu nanti tertanya-tanya, dia baca ke? Kan? Surat banyak. Kalau surat tu ada 300-400,
nak ambil cuma 30 orang. Sekurang-kurangnya kalau jumpa tu dia letaklah tempat lain surat kita tu. Itu yang mereka rasa, ya. Sebenarnya tidak begitulah. Kita kena adil kepada semua orang. Kita tengok, ya, merit yang paling tinggi daripada semua permohonan yang tak apa, itu cerita lain. Cuma nak kata kenapa kita nak jumpa? Sebab kita rasa lebih dekat, lebih sampai bila kita dapat bersemuka, ya. Komunikasi itu hanya berlaku apabila bersemuka. Bila tidak bersemuka, kita tidak namakan komunikasi. Ya, kalau kita bercakap dengan orang, kita kata kita dah berkomunikasi dengan orang tu. Bermakna kita jumpa secara berhadapan. Kerana komunikasi itu bukan sekadar menyampaikan kata-kata, tetapi melihat wajahnya, melihat riak wajahnya, melihat gerak badannya. Sebab itu semua terangkum menjadi maklum balas pada kita. Kalau sekadar kita tulis surat, dia hanya menjadi tulisan saja kita baca. Kita tidak tahu masa dia menulis itu riak wajahnya macam mana, intonasinya macam mana, kita tak tahu. Sebab tu kadang-kadang orang muda kecil hati bila baca mesej, kan? Intonasi tak ada. Bukan lain, tak ada langsung intonasinya. Dia, siapa yang buat intonasi tu? Kita yang baca ni duk buat intonasi. Orang tu bergurau, kita baca marah. Orang tu bergurau, kita baca dalam keadaan orang tu merajuk. Dah, sudah. Kita yang buat orang tu seolah-olah nak bergaduh dengan kita. Sebenarnya tidak. Sebab itu komunikasi itu mesti berhadapan. Boleh atau tidak kita berkomunikasi dengan Allah? Tak boleh. Tapi kalau kita nak kita berada dekat dengan Allah semasa kita berdoa, boleh tidak? Boleh kita berada dekat dengan Allah. Bukan bermakna bila Allah jawab, Allah tak dengar. Bukan gitu. Ya, sebab di mana-mana pun Allah dengar. Bahasa apa pun Allah faham. Tidak terluah pun Allah tahu apa dalam hati. Itu istimewa, tak seperti manusia. Tapi kalau secara fitrahnya, bila kita meminta dengan orang, kita nak jumpa, nak minta, begitu juga dengan Allah, kita nak jumpa tak boleh, sekurang-kurangnya kita tahu Allah dekat dengan kita. Jadi sebab itu dalam ayat ini Allah kata, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu mengenai aku, maka sesungguhnya aku sentiasa hampir, ya, sentiasa dekat dengan Allah, ya, dan aku perkenankan permohonan orang yang berdoa. Ya, jadi kita ni sentiasalah dalam keadaan berdoa, insya-Allah. Dan dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-180, Allah katakan, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Dan Allah mempunyai nama-nama yang baik, maka serulah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu, dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling daripada kebenaran dalam menggunakan nama-nama Allah. Mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Ya, jadi nak berdoa, nak sebut nama Allah, ada banyak nama Allah kita boleh sebut. Ya, yang selalu kita sebut siapa? Nama yang mana? Ar-Rahman, Ar-Rahim, lagi Ya Fattah, macam-macam, semua boleh sebut. Ya, sebab itu doa kita jadi panjang. Sebab itu doa itu tidak boleh dalam keadaan terburu-buru, ya, supaya kita juga faham maksud. Ya, bila nak buka puasa, kita baca doa apa? Yang tu setiap hari 30 hari. Doa makan, Allahumma barik lana. Lepas tu doa buka puasa. Doa meminta, doa permohonan, Allahumma innaka, apa dia kita nak minta? Allahumma inni as'aluka. Apa maknanya? Kita mengharapkan, ya, as'aluka, we are asking for.
kita meminta, kita memohon, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfirali. Apa tu? Kita, ya Allah, ya Tuhanku, aku memohon kepadamu birahmatika allati, rahmat Engkau, wasi'at kulla syai'in, yang luas meliputi seluruh sesuatu, anta ghafirli, supaya Engkau memberkati aku, supaya Engkau mengampuni aku. Jadi semua ini adalah dari Allah datangnya. Jadi apa yang kita minta itu semuanya dari Allah lah, tak ada yang lain. Saya nak pujuk anak saya yang darjah 3 tu, nak suruh dia solat fajar, kan lepas sahur. Kalau terawal makan sahur, dia lambat sikit nak tunggu subuh, tak nak bagi tidur. Masa kecil-kecil dulu, masa dia 5-6 tahun tu dah puasa. Masa itu bila nak pujuk, nak jaga supaya jangan terlelap tu, nak suruh solat lah, ya, supaya cepat ambil wudu, cepat segar sikit. Muka segar lah bila dah basah, dah cepat ambil wudu. Waktu tak masuk lagi, nak buat apa? Okay, kita nak suruh ngaji macam kita tahulah budak 5-6 tahun. Jadi saya kata solat sunat fajar. Dan apa kelebihannya? Allah anugerahkan seluruh dunia dan isinya. Budak kecil perempuan, dia nak dengar apa yang dia dapat, kan? Dia nak tahu apa kelebihan. Jadi sebab itulah kena cerita kelebihan. Ini dah masuk Ramadan ketiga, maknanya 3 kali dah solat sunat fajar. Dan dia bagi tahu pada saya, dia kata dia dah 3 kali solat sunat fajar untuk Ramadan ini, maknanya 3 kali Allah mendengar permintaan dia untuk mendapat dunia dan seluruh isinya. Saya cakap dengan dia masa dia 5-6 tahun dulu. Saya tak ingat 5 atau 6 tahun, tapi belum sekolah. Tapi sekarang dah jadi 3. Dan bila masuk kita dah, dia, Allah, bila tidak Ramadan ini tak adalah bangun sebelum subuh perempuan. Ya, kita dah selesai urusan, baru kejut dia nak solat, nak siap pergi sekolah. Jadi masa Ramadan yang baru bangun solat sebelum subuh, ya, bersiap-siap untuk solat subuh, solat fajar dulu. Jadi bila dia sebut balik, saya kata maknanya anak-anak kita yang kecil-kecil ni, dia boleh ingat apa yang kita kata pada dia masa dia kecil dulu. Dan kalau benda tu baik, dia baguslah diingat sampai dia besar. Kalau benda tu tidak baik, juga dia akan ingat sampai besar. Ya? Begitu juga wirid selepas solat. Kalau minta supaya dijauhkan daripada neraka, ya, wirid kita juga dalam keadaan kita berdoa, kan? Yang mana yang kita sebut minta supaya dijauhkan dari neraka tu, Allahumma ajirna minan nar. Ya Allahumma ajirna minan nar. Lepas solat kena sebut itu, kena zikir. Jadi apa yang berlaku kalau kita sebut itu? Neraka juga berdoa kepada Allah supaya dia dijauhkan daripada orang ini. Jadi kalau neraka tak nak kita, minta dengan Allah, jauhkan orang ini daripada neraka, daripada aku. Apa lagi yang kita nak minta dengan Allah? Jadi itu menjadi sebab kalau kita rushing, tak sempat wirid, dia akan remind. Belum wirid, belum sebut lagi Allahumma ajirna minan nar. Jadi Masya Allah, rupanya dari awal sekiranya kita sebutkan kelebihan-kelebihan itu, maka insya-Allah kita akan rasa sayang nak tinggal, sayang tak buat. Ya, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Doa itu adalah ibadah dan Allah berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan doa kalian. Jadi ibu, kakak-kakak, adik-adik sekalian, pasti kita ada sesuatu yang kita sedang minta. Ya, antara doa kita ialah supaya Allah ampunkan semua kesalahan dan dosa kita, betul? Kita juga minta supaya Allah jauhkan kita daripada penyakit,
hilangkan semua penyakit dalam tubuh badan kita. Allah kalau ada anak-anak kita yang belum berkahwin, kita minta supaya Allah jodohkan anak-anak kita dengan orang yang soleh dan solehah. Betul? Kita minta anak-anak kita supaya mendapat keberkatan hidup dunia dan akhiratnya. Kita minta anak-anak supaya kalau mereka ada peperiksaan, jadilah mereka pelajar yang paling cemerlang. Betul? Jadilah kita orang yang suka bersedekah. Betul? Suka bantu orang, suka tolong orang. Terimalah semua ibadah kita. Betul kan? Haji, ibadah umrah, solat kita, amal soleh apapun, ya Allah terimalah. Itu yang kita nak, itu yang kita minta. Dan bila Allah kata semua permintaan itu Allah kabulkan, maka adakah orang yang tidak meminta? Kenapa tidak meminta? Kerana sombong. Kan? Allah kata tak meminta itu bermakna sombong dan takbur. Sebab apa? Sebab dia yakin dia tak minta pun dia boleh buat. Tak minta dengan Allah supaya dipanggil untuk mengerjakan haji, dijemput untuk mengerjakan ini. Tak minta pun dia kata dia boleh buat pasal dia ada duit. Habis dia ingat dengan duit aja dia boleh sampai ke Mekah. Berapa ramai orang yang ada duit tetapi masih belum sampai ke Mekah. Kan? Jadi bukan itu yang menjadi pertimbangan. Dan menurut Nabi, Allah sentiasa rasa malu jika menolak permintaan hamba. Jadi kalau Allah nak tolak, mesti ada sebabnya. Tolak bermakna bukan Allah tak bagi, tetapi tidak bagi itu bermakna lebih baik untuk hamba ini. Jadi Allah tak boleh bagi hak dia nak, sebab Allah tahu tak nak, tak dapat itu lebih baik. Jadi Allah tak bagi. Tapi dalam tak bagi itu Allah rasa malu sebab tidak dapat bagi apa yang hambanya minta. Jadi ini yang Nabi katakan, sesungguhnya Tuhan kamu yang maha suci lagi maha tinggi itu sangat pemalu lagi mulia. Dia malu terhadap hambanya yang mengangkat tangan berdoa tiba-tiba tidak diberinya permintaan itu. Angkat tangan berdoa. Ada yang sampai nak berdoa kena pergi ke Mekah. Ada yang sampai upah orang yang pergi ke Mekah, tolong doakan untuk dia. Berupah lagi. Tapi Allah tidak dapat kabulkan. Itu Allah rasa sangat malu. Tetapi adakah tak nak bagi itu Allah kedekut? Tidak. Tidak bagi itu kerana Allah maha mengetahui. Tak dapat zuriat, berdoa juga berdoa sampai minumlah apa dia panggil, buah zuriat. Ada beli kat mana? Dulu kat Mekah je dah boleh dapat, orang pergi Mekah boleh kirim. Sekarang kedai Arab pun ada, kedai jual makanan Arab tu kan, ada jual buah zuriat. Saya dengar pun ada cuba. Siap dia cakap lagi, okey rendam air. Betul ke macam tu? Lepas tu satu lagi buah yang senang bersalin tu buah apa? Apa namanya? Allahu Akbar. Tak ingat dah. Kak Fatimah. Kak Fatimah tu senang berdelai. Senang bersalin. Apa tu? Tak dengar. Tapi tahu kan? Pernah dengar kan? Senang. Jadi itu pun nak kena, ialah selawat dan sebagainya. Maksud saya ikhtiar. Ikhtiar, tapi bukan bermakna bergantung dengan buah zuriat. Ikhtiar, kalau orang kata ubat itu, ubat ini, kita makan ubat bukan bermakna kita bergantung pada ubat. Sebab tu salah istilahnya saya ni bergantung dengan ubat je. Saya bila dengar orang cakap macam gitu seria bulu-bulu. Bukan dia bermaksud dia nak kata dia sudah menyekutukan Allah, tidak. Tetapi kebiasaan kita ni bercakap. Bergantung pada rawatan, bergantung kepada doktor, bergantung pada ubat sampailah meninggal. Tidak. Jangan guna perkataan bergantung itu kepada perkara-perkara lain selain daripada Allah. Jadi ikhtiar kita itu ikhtiar. Bahkan penyair-penyair Arab menggambarkan perkara ini yang dikatakan saya tak pandai bersyair. Kalau tak ada rekod kita boleh bersyair, sebab rekod tak boleh. Jadi Allah katakan
syair ini katakan, Allah murka jika engkau meninggalkan memohon kepadanya. Sebaliknya manusia, apabila engkau minta kepadanya, dia menjadi murka. Itu saya sebut tadi. Allah murka jika engkau tidak memohon. Tetapi manusia murka apabila ada orang meminta-minta. Ya Allah, ya Tuhanku, jauhnya kita dengan Allah. Jauhnya kita dengan Allah. Kadang-kadang bila kita adalah orang yang kita kenal, keluarga atau sahabat kita, ya asal nak pergi ke rumah dia, dia suruh, dia pesan, bawa tu ya, bawa ni ya, kalau nak pergi buka puasa, nanti beli kamu tabak ya. Lepas tu kalau ada tembikai beli sekali. Lepas tu serunding, apa benda, serunding pun bawa juga ya. Allah, kamu tak jadi nak pergi. Ada tak macam tu? Tapi kalau tuan rumah kata, tak usah bawa apa-apa, kami sedia banyak dah makanan ni, tak habis-habis nak makan, datang je. Ya, kita rasa apa? Nak bawa macam-macam, tahu tak? Ya Allah, dia dah buat nasi Arab, kita nak buat nasi Indon. Ada tak? Tak apalah contoh. Ya, dia dah buat butir nangka, akok dia buat, popia dia buat. Kita kalau boleh nak singgah beli tepung pelita, lepas tu nak beli pula air katira nak sebut. Katira lah bulan puasa. Lepas tu apa lagi, segala roti jala, semua jala emas, tahi itik, buah tanjung semua nak buat. Sebab orang tidak meminta, jadi dia tidak rasa murka, jadi dia gembira nak bagi. Itulah beza kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau boleh, jangan marah orang meminta. Tapi ujian pada kita, apa dia perempuan, nak ikhlas. Sebab bila orang minta, ikhlasnya kurang dah jadi. Bagi sebab apa kita bagi? Sebab minta. Kalau dia tak minta, mungkin kita tak bagi. Tapi kalau tak minta, kita bagi lebih dan kita bagi dengan sepenuh jiwa. Betul kan? Dan macam mana manusia tidak suka orang meminta-minta. Tapi kita cuma nak betulkan saja diri kita ini. Kalaupun orang meminta-minta, urusan kita ialah jangan ubah perangai orang tu. Urusan kita ialah jaga hati kita. Setakat yang kita rasa boleh ikhlas. Ya, kalau terganggu dengan bisikan-bisikan jahat pun, kita cepat-cepat istighfar. Ya, kita cepat-cepat istighfar. Dan daripada ayat-ayat dan hadis-hadis itu, perempuan sekalian, dapatlah kita fahami tentang hakikat doa. Ya, sebab kita sekarang banyak berdoa, dan saya rasa betul kalau kita meminta-minta itu betul. Tapi kalau kita faham hikmah-hikmah di sebalik itu, kenapa kita berdoa, doa itu apa fungsinya, sejauh mana Allah menerima doa dan permintaan dan mendengar kita, itu lebih rasa kita menghayati doa yang kita minta itu kan. Jadi disebut juga dalam Al-Quran makna-makna doa yang tertentu. Dan menurut Ibnu Manzur, bila sebut Ibnu Manzur, maknanya dia adalah yang mendefinisikan banyak terma bahasa Arab dalam Lisanul Arab. Ya, Lisanul Arab ini kalau kita macam dictionary ya. Yang mana doa itu bermaksud al-istighatsah, iaitu meminta ataupun memohon pertolongan dan perlindungan. Ada 3 jenis doa. Ya, jadi kita pun tengok kita ni selalu berdoa dalam kategori mana. Yang pertama ialah dalam bentuk kita mentauhidkan atau mengesahkan Allah di samping kita memuji-muji Allah. Yang nama Allah yang 99 Asmaul Husna itu, perempuan, semuanya membawa maksud yang memuji-muji sifat Allah, ya, yang maha besar, yang maha pemurah, yang maha mengasihani. Itu semuanya adalah bersifat pujian kepada sifat. Ya, jadi kalau kita sebut itu, ia bermakna kita mengesakan Allah dan memuji. Dan di awal tadi saya sebutkan, Allahumma innaka khalaqul azim wa innaka sami'un alim wa innaka Ghafurur Rahim. Apa lagi? Innaka Rabbul Arshil Azim, innakal barrul jawadul karim. Itu semua memuji-muji Allah. Itu tidak meminta. Itu bukan doa meminta, memohon. Ya, itu doa untuk mentauhidkan dan memuji-muji Allah. Jadi perempuan, iman kita berbolak-balik.
Kejap okey, kejap tak okey, kejap rajin solat malam, kejap jadi rasa malas solat malam. Kejap rajin bersedekah, kejap malas. Dia tengok kekerapan menghadiri kuliah agama. Kalau kerap hadir, dia keraplah rasa konsistensi kan. Kerap hadir, kerap rasa kehambaan. Lama tak hadir, rasa jauh sikit sifat kehambaan. Nak buat amal soleh pun rasa macam nantilah ya. Tapi kalau kerap hadir kuliah, kerap mendengar peringatan tazkirah, itu peringatan kan, maknanya kerap mendengar tazkirah, mulalah kita tebal rasa hamba itu. Jadi mudah kita mentauhidkan. Jadi cara nak kekalkan sifat hamba kita kena puji Allah banyak-banyak. Sebab dengan memuji Allah, mengagungkan Allah, mengesakan Allah, maka kita rasa kita lebih hina. Kita rasa kita lebih terdil. Manusia dengan manusia, bila kita suka memuji orang, kita suka berkata baik tentang seseorang, itu bermakna kita ni orang yang rendah diri. Betul kan? Kita bercakap tentang kebaikan orang kepada orang lain, kita sudah meletakkan diri kita rendah daripada orang yang baik itu. Begitu juga kita dengan Allah. Bila kita jarang memuji Allah, makanya ia menggambarkan kita ini orang yang tidak meletakkan diri sekerdil-kerdilnya di sisi Allah. Bila kita tak kerdil, kita jarang meminta. Bila kita tidak kerdil, kita jarang beribadah. Jadi gitulah. Bila berdoa kita puji. Kemudian yang kedua, kita mohon keampunan. Yang ni saya rasa semua orang buat di masa berdoa. Tapi keampunan, rahmat, mendekatkan diri pada Allah, dia bukan minta untuk dia seorang. Kadang-kadang dia minta Allah ampunkan suaminya. Betul? Doa tak? Suami doa tak untuk kita? Mana tahu kat awak? Nak tanya dah tadi. Mana tahu? Atau tak anak-anak doakan kita atau tidak? Masa kita hidup ni, kalau anak tak doakan kita, perempuan, kalau kita mati memang lupalah nak doa pada kita. Bila lepas berdoa, kita tanya anak-anak kita, kakak doakan mak tak tadi? Nampak dah mulut dia tak bergerak pun masa doa tu. Kutlah dalam hati kan. Dah solat berjemaah pula, dia aminkan ajalah. Apa yang ayah dia minta, dia aminkan aja. Dia tak adalah doa-doa yang khusus kan. Jadi kita tanya dia, kakak doakan mak tak tadi? Kalau dia kata ada, doa apa, kita tanya. Kalau dia kata tak boleh, itu antara dia dengan Allah saja. Okeylah. Tapi kalau dia nak cerita dengan kita, dia nak cerita apa? Doa supaya mak panjang umur, doa supaya mak dah tak jadi garang, doa supaya mak jadi semakin pemurah. Faham dah tu? Mak jadi semakin pemurah, doa supaya mak boleh terima apa jua keputusan pemeriksaan. Jadi kita faham, okey, itulah yang dalam hati dia. Dah dua perkara yang kita dapat di situ. Yang pentingnya ialah kita nak remind, sebab bila kita meninggal besok, perempuan sekalian, kita nak doa dari anak yang soleh. Biar dia menjadi kebiasaan. Jadi nak jadi biasa masa kecil ni lah, ataupun masa kita hidup ni lah, kita boleh remind. Bila kita dah mati duduk dalam kubur, perempuan, anak tak berdoa, boleh tak kita minta nak keluar sekejap je, nak remind anak supaya berdoa? Tak boleh dah. Tapi masa itulah mungkin baru kita terfikir, ya Allah, masa aku masih hidup, aku tidak pernah ingatkan anak-anak supaya sentiasa doakan aku, terutama bila aku sudah pergi. Dia pun banyak urusan dia. Dia ada isteri dia, dia ada anak dia, dia ada kerja dia, dia ada masalah dia, dia ada perniagaan dia, banyak benda dia nak minta. Lupa dah, mak dah mati dah pun. Tapi kalau kebiasaan itu ada, maka bila kita meninggal, kebiasaan itu tak tinggal, mungkin bertambah-tambah. Jadi sebab itu jangan pandang enteng soal doa dari anak-anak kita. Minta dia berdoakan kita. Kemudian yang ketiga, jenis doa yang terakhir ini adalah memohon kepada Allah kepentingan dunia, seperti minta zuriat, minta rezeki yang halal dan barakah, minta kejayaan dalam kerjaya, minta disukai orang, minta semua itu adalah berkaitan kepentingan dunia. Itu kita minta tidak? Minta nak pergi umrah setiap tahun, minta sihat, sembuh dari gout, itu semua kepentingan dunia. Jadi kita punya kategori doa ni ada berapa, perempuan tadi? 3. Yang pertama, kita mengesakan, mentauhidkan, memuji. Yang kedua,
Ampun tu adalah satu bahagian yang spesifik dalam doa kita. Kemudian baru kita minta kepentingan dunia. Ya, jangan bila berdoa kepentingan dunia je kita minta. Memuji Allah tidak, minta ampun tidak, ataupun minta ampun saja. Sedangkan kita nak buat banyak perkara dalam dunia, kalau boleh dengan ikhtiar kita itu bersama dengan kuasa Allah yang akan mengizinkan hal itu berlaku. Jadi pastikan dalam doa kita ada 3 perkara ini, ya. Dan kebiasaan doa perempuan adalah permohonan yang dipanjatkan daripada seseorang yang rendah kepada yang tinggi. Ya, jadi sebab itu saya kata tadi, kalau sama-sama manusia kita meminta, maknanya kita ni orang yang tidak punya kepada orang yang berpunya. Jangan salah faham pula berpunya ni, kan minta apa dengan orang berpunya pula. Maknanya apa yang kita nak tu ada pada orang tu. Jadi kita minta dengan dia. Kan? Begitu juga dengan Allah. Allah ada seluruh perbendaharaan langit dan bumi. Jadi apa yang kita mahu ini milik Allah. Jadi kita minta dengan Allah, kita tidak minta dengan orang lain. Kadang-kadang masalah kita, keyakinan kita tinggi terhadap manusia. Punyalah minta dengan orang tu. Ya, sampai kita lupa bahawa yang mengizinkan orang itu memberi kepada kita adalah dikawal oleh kuasa Allah. Jadi kita kena banyak minta dengan Allah sebenarnya. Ya, tetapi itulah bila kebergantungan kita kepada manusia itu agak tinggi, ya, bukan kita menyekutukan tapi terlalu bergantung, maka kita lupa kepada kuasa yang mutlak. Dan inilah yang disebut, kita selalu sebut dalam surah Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau yang kami abdikan diri, hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Hari-hari kita sebut, tiba-tiba minta dengan orang. Minta dengan orang itu dalam bentuk proses ikhtiar, ya, bukan bermakna kalau orang tak bagi kita marah orang tu. Itu ya, itu bila kita bergantung, ya, kita minta projek dengan orang. Biasanya orang besar-besar lah ni, ya, tak dapat pada orang lain, maka apa yang kita rasa pada orang tu, dia ni memang tak nak ambil aku dari dulu lagi pun, dah nampak dah dia nak bagi orang dia, pasal itu memang kabel dia tu. Kan? Kenapa dia kata begitu? Sebab dia bergantung pada manusia. Dia tidak menisbahkan orang yang dapat itu adalah kerana Allah yang telah memuktamadkan keputusan itu. Ya, begitu juga kita kita apa-apa sajalah yang banyak berlaku dalam kehidupan kita perempuan, yang bila kita tidak dapat dari orang yang kita minta, maka kita marah orang. Sampai bersalah jadinya orang tu. Ya Allah, gitu pula dia marah kita pula. Padahal dia nak dapat itu ada syarat-syarat, ada proses-proses. Kita dah ikut semua syarat dan proses, akhirnya orang lain dapat, kita yang kena marah. Ya, ini kita dah boleh agak dah. Mungkin dia kurang memohon pada Allah. Ya, jadi nasihatkanlah dia, insya-Allah mudah-mudahan dia makin sedar. Ya, oleh yang demikian tidak layaklah kita memohon kepada yang lain selain daripada Allah. Ya, dan firman Allah dalam surah Yunus, Allah sebutkan, dan janganlah engkau berdoa kepada orang lain selain Allah yang tidak dapat mendatangkan kepadamu manfaat dan tidak dapat mendatangkan mudarat. Manfaat pun manusia tak boleh bagi kat kita, mudarat pun manusia tidak boleh bagi. Oleh itu, sekiranya engkau mengerjakan yang demikian, maka pada saat itu akan jadilah engkau dari orang yang berlaku zalim. Jadi kita ingat macam mana doa-doa manusia yang dalam kesusahan, yang tidak pernah terjangka dimakbulkan Allah. Kita rasa luar biasa. Kadang-kadang ada orang minta supaya orang soleh tolong doakan dia. Kenapa kita minta orang lain doakan kita, bukan kita minta sendiri? Pernah kan? Kenapa kita minta orang soleh yang doakan kita? Ya, sebab doa mudah termakbul sekiranya orang yang berdoa itu orang yang menunaikan suruhan Allah, berbanding orang yang solat pun tak jaga, puasa pun tak berapa, buat baik pada orang pun berkira,
maka kita ini berkira dengan perintah Allah, tapi bab meminta nombor satu. Ya, sedangkan Allah kata orang yang tidak meninggalkan perintah dan suruhan Allah, maka mereka inilah yang permintaannya dikabulkan. Jadi kita ni sedar diri. Sebab itu cari orang soleh tolong doakan. Kan? Tapi sebaik-baiknya kita yang mendoakan untuk kita, sebab kita tahu apa yang kita nak. Ya, dan kita boleh sentiasa minta-minta. Orang soleh mungkin doakan kita sekali tu je lah masa kita minta. Tak? Lepas itu esok jumpa orang lain pula, semua doakan dia. Dah orang lain punya doa pula. Lepas tu dosa orang lain pula. Sedangkan kita kalau kita minta 10 kali berdoa, 10 kali kita minta benda yang sama. Betul? Jadi bukan tidak boleh, tetapi solehkan diri kita untuk Allah makbulkan doa kita. Ya, mudah-mudahan insya-Allah makin lebat ujian kita. Jadinya kita lambat sikit habis. Kan, sebab nak pergi mana hujan, duduk sini. Jadi perempuan, yang terakhir mungkin kita lihat mengapa kita berdoa. Ya, mengapa kita berdoa? Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Kalau surah Al-Baqarah ayat 187 tentang apa? Siapa boleh jawab, Kak Wah bagi hadiah. Surah Al-Baqarah 187 tentang apa? Google pun boleh. Macam kita tak tahu. Ada jawapannya? Tak ada lain. 187 surah Al-Baqarah. Tentang apa katanya? Ya. Dalam bahasa Arab. Ingat, senang ke nak meniru dalam exam? Ya. Walaupun exam online susah, jadi lambat menulis pasal nak Google kan, tapi tak boleh meniru sebenarnya. Tapi kalau meniru lambat, bila dah lambat tak boleh tulis semua, bila tak boleh tulis semua maka skip. Tak jumpa lagi. 187 surah Al-Baqarah. Ya. Hubungan suami isteri, mencampuri isteri pada bulan puasa, apa hukumnya? Batal puasa. Jadi kalau minum air dulu sebelum mencampuri isteri, batal puasa kerana mencampuri atau batal puasa kerana minum? Jadi apa bezanya batal puasa kalau minum dengan batal puasa kerana mencampuri isteri? Dosa, dua-dua berdosa ya. Tapi hukumannya macam mana? Kalau minum air ganti puasa, tapi dengan sengaja ya, tak apalah, ganti puasa. Kalau mencampuri isteri, puasa berapa lama? 6 bulan, 2 bulan berturut-turut. Dia tak mampu, bagi makan fakir miskin seramai. Kalau tak mampu belaka, tu je mampu. Ya? Bertaubat. Jadi perempuan sekalian, ini ayat 186 sebelum ayat 187. Okey, apa yang Allah sebutkan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Dan apabila hamba aku bertanya kepadamu tentang aku, sesungguhnya aku dekat. Siapa-siapa tanya, Allah kat mana? Allah dekat dengan kita.
Anak tanya, Allah mana? Allah ada dekat kita ni. Sekarang ni Allah ada dekat kita. Ya, aku menyahut doa orang yang berdoa tatkala ia berdoa kepadaku, justru falyastajibu li. Sahutlah seruanku. Maknanya seruanku adalah supaya berdoa. Jadi insya-Allah mudah-mudahan perempuan jangan memandang enteng soal meminta dari Allah. Jangan memandang enteng soal berdoa. Dan kita 11:45 ke? Kalau hujan dia sama juga masanya. 12. Okey. Yang selalu juga kita dengar adalah bagaimana untuk menjadikan doa itu sebagai boleh menolak bala dalam kehidupan kita. Ini yang terakhirlah saya kira. Ya, dan antara perkara yang sangat berkait dengan doa ini, perempuan, yang disebut qada itu tidak dapat ditolak melainkan dengan doa. Ya, kita beriman dengan qada dan qadar Allah. Apa makna qada? Takdir. Ya, yang telah ditentukan oleh Allah tentang urusan manusia di dunia. Takdir itu boleh jadi pada kita baik atau boleh jadi juga buruk. Sebab itu takdir baik ada, takdir buruk pun ada. Takdir baik selalunya kita sukalah. Tapi takdir buruk kita menangis. Tapi kita terima. Kita redha. Itu sudah takdir. Ya, kita redha. Boleh atau tidak kita mengubah takdir itu. Boleh ke tidak? Kita tolak qada atau kita tolak qadar? Ya, qada itu adalah takdir yang kita akan terima dari Allah. Qadar itu bila, macam mana. Qada sebagai contoh, semua manusia akan mati. Kenapa kita minta panjang umur? Ada tak orang minta, ya Allah, ya Tuhanku, janganlah engkau jadikan aku mati. Ya Allah, janganlah matikan aku. Ya Allah, jadikanlah aku ini hidup sampai akhirat. Ataupun tidak mati sampai bila-bila. Kenapa tak minta? Sebab kita mengakui bahawa manusia itu takdirnya akan mati. Yang kita berdoa adalah mengubah qadar. Dalam bahasa Melayu, kadar itu kita sebut apa? Kadar lah. Dalam bahasa Melayu jadi kadar. Pelik bunyinya, qadar, tapi Melayu jadi kadar lah. Kadarnya itu adalah kiraan, hitungan. Ya, kita boleh jadikan umur yang pendek itu jadi panjang. Betul? Mati itu tak boleh ubah. Tapi daripada mati cepat boleh jadi mati lambat. Macam mana cara nak jadi mati lambat? Macam-macam Allah sebut cara untuk memanjangkan doa. Antara hikmah orang bersedekah adalah jauh dari bala, panjang umur. Kalau jaga kesihatan, jaga makan minum, insya-Allah secara sainsnya panjang umur sebab tak mudah sakit. Bawa kereta perlahan berbanding bawa kereta laju. Maka secara akal manusia yang bawa perlahan itu kurang kadar untuk kemalangan. Ini qadar. Ya, jadi ini adalah ikhtiar dan usaha kita. Jadi doa adalah kaedah efektif untuk menolak bala. Sebab itu kita doa. Ya, jadi kata Nabi, qada itu tidak dapat ditolak melainkan dengan doa. Dan Nabi terangkan doa itu bermanfaat terhadap kejadian yang sudah berlaku atau kejadian yang belum berlaku. Oleh itu, wahai hamba Allah, hendaklah kamu berdoa. Jadi kata Nabi, sudah berlaku atau belum berlaku.
kita boleh minta dengan Allah. Ya, alangkah tepatnya bandingan yang dikemukakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu menerusi kitabnya Az-Zuhud. Ya, riwayat ke-371 tentang hakikat doa, di mana kata Imam Ahmad, keperluan hamba kepada doa ini tidak ubah seperti seorang manusia yang hampir-hampir lemas di lautan. Duduk tengah laut, kita bayangkan kita hampir lemas, lalu dia terlihat sebatang kayu yang terapung. Agak-agak kita boleh capai kayu itu, kita capai ke tidak? Mesti capai. Ya, jangan kata tak tahulah, kena cuba dulu. Mesti capai. Rasanya semua orang, this is a layman test. Ya, siapa-siapa pun kita tanya, orang biasa dia akan kata saya capai. Bukanlah orang perempuan kata capai, orang lelaki kata tak capai. Itu kalau dalam mahkamah tak diterima. Ya, ujian ini maknanya dia terpakai kepada semua orang. Dia ambil kayu tu sebab masa dia lemas dia nampak, lalu dia ambil, kata Imam Ahmad. Dan bila kita ambil kayu tu, kita Muslim, kita percaya pada Allah dalam masa yang sama, kata Imam Ahmad, lantas mengucapkan Ya Rab, Ya Rab, Ya Allah. Kalau kita lah kan, kita selalu Ya Allah, Ya Allah. Maka Allah dengan ihsannya yang tinggi mampu menyelamatkan hamba tersebut dengan kalimah Ya Allah, Ya Allah saja. Tak minta doa pun lagi. Tak dan kok nak minta doa masa tu, tak terfikir. Kalau rumah terbakar, api marak ni, anak tengah meraung sana, hak tu tengah lemas sini, hak ni tengah dukung nak IC dekat mana, beg duit dekat mana, kunci kereta dekat mana, masa tu kita fikir kan? Kita berdoa apa masa tu? Ya Allah je lah. Kan? Allahu Akbar kan? Tapi dengan kalimah itu saja, Allah dengan ihsannya yang tinggi, kata Imam Ahmad, menyelamatkan. Tak sempat doa pun. Ya, jadi macam mana 3 jenis doa saya katakan tadi? Yang pertama memuji, yang kedua mohon keampunan, yang ketiga minta kepentingan dunia. Yang pertama tu memuji Allah, menyebut mengesahkan Allah, itu pun boleh menjadi doa. Jadi sebab itu kalau kita terjatuh barang, kita terkejut tengok orang, janganlah sebut Makcik Lima. Tak. Ya Allah anak Ipin kita sebut. Tak pasal-pasal sebut nama bapa orang. Ya? Jadi yang kita sebut ialah Ya Allah. Itu dah jadi doa. Dan Imam Al-Ghazali pula menyebut dalam kitabnya Ihya Ulumuddin bagaimana doa boleh mengubah qada, sedangkan qada sudah ditetapkan dan tidak boleh ditolak lagi. Ketahuilah sesungguhnya di antara qada itu sendiri ialah menolak dengan doa. Maknanya menolak yang buruk dengan doa. Ya, qada itu tidak berubah, tetapi ditolak di sini makna diubahlah. Ya, kita ubah daripada cepat mati kepada lambat mati, sebagai contoh ya. Kemudian Imam Al-Ghazali kata doa adalah sebab untuk menolak bala dan mendatangkan rahmat, sebagaimana baju besi menjadi penyebab untuk menolak dan menahan anak panah, dan air menjadi penyebab untuk hidup tumbuhan daripada bumi. Sebagaimana baju besi menahan anak panah, kedua-duanya saling bertolakan. Maknanya anak panah itu besi, baju besi pun besi. Saling bertolakan, maknanya tak tertikam. Ya, itu adalah kadar yang kita letak kepada baju kita. Kalau baju kita kain, kena masuk anak panah, masuk ada anak panah. Masuk. Kalau baju besi, tak masuk. Maka itulah kadar baju yang kita cuba untuk ubah bagi kita menolak bala. Ya. Demikian juga doa dan bala saling bertolakan. Dia tidak boleh masuk doa dengan bala ni. Kita melindungi bala dengan doa, melindungi anak panah dengan baju besi, melindungi pokok mati dengan air. Ini contoh yang dibawa oleh Imam Al-Ghazali. Jadi melindungi kita ini dengan doa. Datanglah bala, tak sampai, tolak balik. Masya Allah, besarnya doa. Ya, jadi kena yakinlah kita, ya, kena yakin dengan doa itu. Dan Imam Ghazali menyebutkan bahawa Allah akan menentukan kebaikan, dia tentukan dengan ada sebabnya. Demikian juga keburukan, Allah yang tentukan dan semuanya ada sebab.
Ya, Allah mengangkat keburukan itu dengan sebab-sebab tertentu. Jadi tuan-tuan sekalian, apabila kita berdoa kita tidak dikabulkan, itu bukan bermakna doa yang tidak terkabul. Itu doa dikabulkan dalam bentuk yang lain. Ya, jangan kita kata Allah tak kabulkan doa saya, Allah tak bagi apa yang saya nak. Kita tak boleh mengatakan begitu. Sebab yang Allah kabulkan adalah perkara yang lain yang lebih baik untuk kita. Ya, dan pada masa itu kita tidak tahu apa yang baik untuk kita. Yang kita tahu, minta yang kita mahu. Ya, jadi insya-Allah Ramadan kali ini mudah-mudahan menjadikan kita orang yang lebih faham, lebih dekat dengan Allah, dengan sebab kita lebih memahami hakikat doa, tentang doa, mudah-mudahan ya. Jadi doa itu bukan sekadar bicara yang keluar daripada lisan kita tanpa datangnya dari hati. Sekarang doa itu dari hati, dan pastikan ada 3 perkara yang saya sebutkan tadi, mudah-mudahan, dan kena yakin. Ya, yakin dan sentiasa mengingatkan anak-anak kita juga, suami kita, supaya kita sama-sama berada dalam satu perjalanan yang sama. Ya, lebih mudah urusan keduniaan kita insya-Allah. Jadi percayalah, banyak perkara-perkara baik yang telah berlaku dalam hidup kita ini dengan sebab doa kita yang kita tidak sedar. Ya, sebab itulah kita jadi tidak menghargai apa yang kita dapat. Perjalanan dari rumah ke sini ini selamat, kan? Sebab itu sampai ke kuliah ini, tanpa kita ingat bahawa ini adalah kerana doa kita supaya dijauhi dari semua kecelakaan jalan raya. Itu yang kita minta, jauhi dari kecelakaan udara, jauhi dari kecelakaan dari air, jauhi dari kecelakaan api, maka sampai kita ke sini. Maknanya kita dijauhkan dari kecelakaan jalan raya. Ya, jalan-jalan tengok-tengok orang tu accident, tengok-tengok jam lagi ke depan, bumper pula accident lagi, tapi kita tak. Makanya kerana insya-Allah kerana doa. Jadi selain berdoa, banyak-banyak bersyukur. Ya, alhamdulillah sehingga ke hari ini Syawal yang ke-3 bagi tahun tengok tu saja test. Rupanya sedar rupanya. Ya, Ramadan yang ke-3 bagi tahun 1444, ya, selepas perintah menunaikan puasa yang jatuh pada tahun kedua hijrah. Ya, selepas Nabi berhijrah dari Mekah ke Madinah, ya, pada masa itu belum ada perintah puasa, tapi tahun kedua berada di Madinah barulah perintah ini diturunkan Allah, 30 hari pada bulan Ramadan. Maka ini tahun yang ke 1444 hijrah. Ya, bermakna hijrah itu berlaku sejak tahun 1400 ini tahun 1444, kan? Permulaan puasa tahun kedua hijrah. Sekarang kita puasa, maknanya hijrah sudah berlaku. Ya, kalau ikutkan ini adalah tahun ke 1443 kita berpuasa. Betul? Sebab hijrah berlaku 1444 tahun dahulu, kita puasa setahun selepas hijrah. Dah faham? Tak apa, saya faham kenapa lambat faham, sebab ini bukan kelas matematik. Baiklah, minta maaf banyak-banyak puan-puan sekalian. Terima kasih di atas perhatian, mudah-mudahan ada kebaikan. Ya, insya-Allah kita doakan semoga Ramadan kali ini adalah Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan sebelumnya. Yang mana takwa yang kita raih pada Ramadan ini adalah takwa yang paling baik daripada yang sebelum ini. InsyaAllah dengan sebab kita ikhlas melakukan semua amal soleh sepanjang Ramadan ini, maka Allah solehkan semua anak-anak kita. Ya, mudah-mudahan juga dengan sebab amal soleh yang kita lakukan pada Ramadan kali ini, Allah jadikan kita orang yang lebih kerdil, lebih rasa hamba, lebih banyak meminta dan berdoa, dan lebih bersyukur ke hadrat
ilahi. Ya, mudah-mudahan Allah tidak menjadikan kita orang yang rugi di akhirat. Ya, mudah-mudahan kita tergolong sebagai orang yang beruntung, walau sedikit mana pun yang beruntung, maka kita adalah salah seorang dari mereka, mudah-mudahan insya-Allah. Jadi terima kasih sekali lagi, saya minta ampun dan maaf. Insya-Allah kita jumpa lagi dalam masa terdekat. Ya, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.